Techtober masih lagi diteruskan. Video ini direkam pada 26 Oktober 2022. Walaupun aku tak sure bila dia akan upload. Should be bulan 10 jugalah. I try to be lah. Alright. So, hari ini aku totally excited. Sebab apa hari ini dekat atas meja kita ada sebuah lagi flagship gaming phone. Di mana hari ini kita adanya Nubia Red Magic 7S Pro. Di mana korang boleh dapatkan phone gaming ini dengan tanda harga bermula RM3,999 untuk varian yang 12256 ataupun yang aku punya ni adalah RM4,999 untuk varian paling tinggi sekali iaitu 18512. Yes, korang tak silap dengar. Ini adalah sebuah peranti dengan 18GB RAM dengan 512GB internal storage. Gila kan? So dengan tanda harga demikian, penawaran demikian, apakah yang mampu dibawakan oleh Nubia Red Magic 7S Pro ni dalam arena segmen gaming phone ni? Jom kita unbox dulu Jadi macam korang nampak Ini adalah kotak dia So aku suka tau Kotak gaming phone macam ni Dia nampak anime Manga Comical sikit macam tu Nampaklah dia sebuah Gaming phone punya kotak lah kan So adalah logo-logo Ruby Arroyd Magic macam tu Ada kata-kata dekat sini I'm not sure Kata apa Korang boleh komen kat bawah Bagi siapa yang tahu Alright komen dekat bawah eh Alright, so aku punya ni adalah varianya again okay, 18512. Warnanya adalah warna Mercury guys eh. Warna putih silver macam itulah. Alright, kita buka. So, dekat dalam korang akan dapat kotak Red Magic ni. So, dekat dalam ni should be ada benda-benda typical standard lah. Korang akan dapat simulator tu. Korang akan dapat manual book yang kita takkan baca. Dan juga dia punya smoke casing dia. So, ini adalah iconic casing untuk Nubia. Nubia punya casing selama ni memang dia selalu akan lubang kat tengah-tengah ni untuk heat dissipation macam tu. Kali ni adalah warna smoke. Okay. Rubberish macam tu. Nice. Kemudian dekat bawah korang akan dapat phone itself. Kita letak tepi dahulu. Alright. So, kat bawah kita ada board ni kita angkat. And then korang akan dapat dia punya cable dia lah. Type C to Type C. Warna merah macam ni. Nubia punya attract mark lah. Dan juga 65W Nubia Type C punya charger. Malaysia set punya charger kepala dia lah. Alright. Jadi, jom kita kemas. A few moments later. So guys, phone pun dah boot up. Aku dah masukkan all my detail and credential. Jadi macam korang boleh nampak, ini adalah paparan dia. Ada AOD sebab apa AMOLED panel, obviously. Dan bukan itu saja special kita akan cerita lebih lanjut dekat bahagian display nanti. Kita go through dia punya outlook dia dululah. Alright, so dekat bahagian atas, kalau korang boleh nampak, ini adalah dia punya bahagian atas dia. Ada bicara audio lagi, mikrofon dan juga speaker. Sebab apa dia ada stereo speaker, ada antena band kat situ. Dan aku suka tau, dia punya design ni adalah flat macam ni. Kita akan cerita lebih lanjut kenapa dia best. Kemudian kat bawah ni korang akan dapat dia punya another speaker grill untuk stereo speaker type C, another microphone dan juga dia punya dual SIM card tray eh, dua SIM card je tak boleh expand memory. Dekat sebelah sini korang akan dapat ah kalau korang nampak ada satu butang ni, eh. ini adalah dia punya gaming space punya button. Bila korang slide up dia akan masuk dekat dalam dia punya gaming space lah. Dan dekat sebelah sini korang akan dapat dia punya dua hitam ni adalah dia punya A trigger, uh, tap apa ni haptic punya lah untuk touch punya. Kemudian korang akan dapat dia punya event untuk outflow dia awal uh, we'll boleh rekat band down dia punya uh, on button dan juga another microphone dekat sini. Kenapa dia ada outflow? Sebab dekat belakang ni kalau korang boleh nampak inilah design dia. Ini adalah inflow, ini adalah outflow. Bagi siapa yang baru dengan Nubia Red Magic ni, korang mesti tahu dia punya ikonik pembawaan ni adalah dia ada Active Cooling Fan dekat dalam ni. Cumanya kali ni, mereka dah transparent kan. korang boleh nampak kejayaan kita kat ke demo, ada siap lampu RGB sekali. So senang cerita, angin masuk dekat sini, dia akan keluar dekat sini, so dia punya fungsi dia adalah untuk menyejukkan dia punya internal, punya komponen lah. Aa, ditambah pula dengan dia punya cooling system dekat dalam ni, so ini adalah Active Cooling System. So macam korang boleh nampak inilah design dia untuk Nubia Red Magic 7S Pro ni. Yang aku punya ni adalah berwarna Mercury. Dan kalau korang boleh nampak sekali imbas. Actually ini adalah transparent punya kind of edition macam itulah. All this Snapdragon tulisan-tulisan semua ada dekat bawah this glass tau. Dia bukan printed on the glass. Dia adalah underneath the glass. Dan obviously semua ni bukanlah the real thing dekat dalam ni. Ini adalah dia punya hiasan sahaja. The real thing bukanlah processor dekat sinilah. Dan satu benda yang aku suka adalah. Untuk yang ini. Dia ada all the details jadi korang tak perlu lagi nak baca dekat internet ke apa. For example, dekat sini korang nampak dia ada 2000 RPM max punya fan. So dia punya 2000 RPM untuk kipas ini maksimum. Kemudian dekat sini korang ada dia punya nama dia Red Magic 7S Pro. Dekat sini korang ada 5000 mAh dengan parallel charging. Kemudian kat sini dia ada tunjuk stereo speaker. Kat sini ada ICE 10.0, dia punya cooling system dia. Kat sini ada tunjuk chipset dia, Snapdragon 18 Gen 1. Ada air inlet. Ha. Dan juga dekat sini adanya under display camera. Yes, dekat sini semuanya menunjukkan segala perkara yang penting tentang peranti ini. Dan obviously, Nubia Red Magic lah. ni kali ni, as per my testing, tak ada apa-apa RGB dekat sini. Dulu dia ada logo, sini ada lampu, sini ada lampu, sini ada lampu, sini, ada lampu kan. Kali ni lampu hanyalah dekat RGB, dekat fan ni sajalah. Kita akan tunjuk kejap lagi. So dekat sini adanya triple camera So ada X kat situ AI camera macam tu Or design wise aku boleh katakan nice lah Ah ha, Ini adalah glass Ini adalah macam aluminium Atau plastik macam tu So far memang nice lah To put in perspective Kalau kita pasang casing ha, ah Macam inilah rupa dia Kalau berkasing ha, Ah So bahagian tengah ni akan keluar Lubang ni akan terdedah So dia akan keluar kat sini lah Alright Quite Okay punya casing lah Nice lah kan ha, Cuma dia menutupi segala keindahan Transparent punya mode tu lah Alright, so enough about the design Memang cantik gila Alright, ada skru-skru punya design Semuanya adalah underneath the glass eh. Alright, semuanya adalah underneath the glass eh. Alright, nice Kat sini macam ada carbon, fiber punya design sikit Memang nice gila Alright, untuk masuk dekat dalam dia ni Dia ada in-display e fingerprint Kita akan cuba One, two, go Dan benda pertama yang akan strike out your eyes adalah mana pergi dia punya selfie camera guys Selfie camera tak ada guys Adakah phone ini tiada selfie camera? Tidak, dia ada selfie camera Untuk membuktikannya Alright. Yes. Dia ada selfie camera. Kalau korang boleh nampak, dia ada selfie camera dekat sini. Yes. Dekat mana pergi selfie camera dia? Uh, actually, selfie camera dia ada dekat atas. Kalau korang boleh nampak, kita tunjuk lagi sekali. Alright. Selfie camera. Kita keluar. Selfie camera dia ada dekat situ. Dia adalah under display selfie camera. Di mana untuk kali ni, dia dah improve a lot tau previous punya version daripada ZTE ke Nubia dia punya in display punya kamera korang boleh nampak tau kalau macam ni kan dekat kamera korang hampir tak boleh nampak tau even dekat mata kasar aku pun aku susah nak nampak tau even aku tukar wallpaper apa pun previous ni boleh nampak so aku boleh katakan dia quite improve cuma ni quality wise bagi aku still lagi under display punya kamera punya quality kita akan demo ataupun explain kejap lagi lah So, out of the box, macam inilah design display dia. Symmetrical, bawah ni sikit lah. Dia tebal sikit. Dan dia menjalankan Red Magic OS. Eh. Kita tunjuk kat sini, Red Magic OS. Alright Red Magic OS versi 5.5 Android 12 Kita lowerkan brightness sikit lah Agak terang sikit Alright Yes 18512 Tak boleh expand memory Tak ada virtual RAM lah Alright Di mana dari segi paparan dia Dia menggunakan paparan bersaiz 6.8 inci full HD pass AMOLED panel dengan kadar segar semulanya adalah 120Hz dan touch assembly rate-nya adalah 960Hz guys. Dan apa aku boleh katakan ini adalah sebuah paparan gaming phone yang perform habis, fluid habis, responsif habis. Di mana tak kira lah korang nak buat apa pada paparan ni, korang nak tengok movie, media, YouTube, Netflix, bergaming ke apa, aku boleh katakan paparan ini mampu memberikan satu pengalaman menonton yang sangat-sangat immersive, sangat-sangat responsif, sangat-sangat berkualiti AMOLED panelnya adalah well-tuned pada pendapat aku. Dan yang paling penting adalah notchless ataupun punch-holeless macam itulah. Memang clean cut this kind of display. Dan the fact is, dia adalah flat display. Aku memang sangat-sangat suka. Apa aku boleh katakan, ini adalah sebuah paparan yang sangat-sangat responsive dan berkualiti. So, enough tentang paparan dia. Dari segi speaker, dia ada dua stereo speaker atas dan bawah. Dari segi dia punya kualiti audio dia, aku boleh katakan for timing, still bagi aku the best sounding punya gaming phone adalah still lagi ROG 6 ke 6D ke. Ini adalah the second best. Cukup kuat, cukup nice bunyi dia. Cuma aku boleh katakan dia punya richness tu ada light sikit lah. Tapi the rest still a good pair of stereo speaker. Jom kita lihat audio sample dia. Now bercerita pula pasal kamera di mana first info selfie camera under display tersebut yang tak nampak tu adalah 16 megapiksel. Setup triple camera dekat belakang ni adalah 64 megapiksel kamera utama, 8 megapiksel kamera ultra wide camera dan 2 megapiksel macro lens dengan kemampuan recording 8K 30fps dan juga 4K 60fps. So, how does the camera perform untuk sebuah gaming phone Nubia Red Magic 7S Pro ni? Aku boleh katakan above average. Di mana, first thing first, dari segi dia punya selfie camera dia, aku boleh katakan quite okay lah. Not the best one. Yet still, the implementation of the technology, aku boleh katakan sangat-sangat kemas. Cumanya, gambar dia still not the sharpest one untuk selfie camera. Still boleh nampak dia ada blurry sikit due to di bawah paparan ini, ataupun dekat bawah ni. So, quality wise aku boleh katakan average saja untuk selfie camera dia. Aku still hoping for improvement. Dan si kamera belakang, yes, untuk ketiga-tiga ni adalah okay. Untuk daytime memang tak ada masalah. 64 megapixels cukup sharp. Ultra wide angle kamera dia cukup okay untuk penggunaan biasa dia. Macro lens dia memang aku tak guna langsung lah. More or less, untuk gambar siang, should be tak ada masalah sangat lah. Cumanya dia punya tonal color dia, aku boleh katakan lain sikit lah. Dia tak overly saturated macam peranti-peranti lain. Aku boleh katakan camera wise, aku still lagi prefer warna yang ada pada ROG 6 untuk sebuah gaming phone. Tapi untuk Nubia RAM Magic 7S Pro ni pun tak kurang hebatnya. Dari segi gambar, gambar malam, aku boleh katakan again, okay. Gambar boleh dihasilkan dengan cukup-cukup baik. Nak mode dia berfungsi dengan sangat-sangat baik. Still lagi boleh notice dia punya noise here and there. Tapi again, untuk sebuah gaming phone, the camera performance has been improved lots recently. So, untuk Nubia RAM Magic 7S Pro ni, aku boleh katakan untuk camera department dia sangat-sangat memuaskan. Now, bercerita tentang prestasi ataupun performance. First, dia hadir dengan Snapdragon 8 Plus jenis 1, data OVT. Yang kedua, dia hadir dengan 18GB RAM. Yang ketiga, dia hadir dengan 512GB internal storage UFS 3.1. Yang keempat, dia hadir dengan chipset dia, secondary chipset untuk gaming dia, iaitu Red Core 1 macam tu, untuk membantu haptic, vibrator dan audio semua lain-lain untuk gaming performance dia. Five, dia juga hadir dengan Active Cooling Fan dekat sini, di mana korang ada inlet, ada kipas, ada outlet kat sini, di mana bila korang buka dekat widget ni, Korang ada eco, korang ada frozen dekat sini dan korang boleh nampak kipas ni berfungsi dengan jayanya. Ada angin keluar kat sini di mana aku buat some bureau, some testing memang nampak sangat-sangat menarik lah. Bila mana korang hembuskan asap vape tu, asap dia sedut dan keluar memang sangat-sangat berkepuk-kepuk, memang laju, masuk tendang, masuk tendang, masuk tendang. Aku boleh katakan kipas ini berfungsi dengan sepatutnya dengan jayanya bukan hanya estetik, bukan hanya untuk ador-ador saja. Kipas ini memang masuk angin keluar asap tu memang betul-betul berfungsi lah. Dan suka untuk aku nyatakan bahawa dari segi dia bunyi dia memang kedengaran lah. Korang boleh dengar bunyi dia throughout the video. Korang boleh dengar kan bunyi dia tu memang cukup noticeable lah. Memang tak boleh sorot benda tu. Tapi it's a good thing. Mini Z kipas dia cukup kuat lah. So dari segi gaming memang A class. Di mana dari segi Antutu Benchmarking maka dia sekitar sejuta lebih at par. Dengan gaming phone-gaming phone ataupun flagship lain. Di area info dia adalah L1. Dari sini gaming features dia ada pelbagai. Dia ada beberapa gaming features yang menarik lah. Termasuklah dia punya gaming space dia lah. Ha, di mana kalau korang slide butang merah ni dia akan masuk ke dalam gaming space dia. Dekat dalam gaming space ni korang boleh toggle ataupun settingan almost everything. Malah korang boleh remapkan keyboard dan juga mouse kalau korang nak gunakan bermain game ni lah. Which is in my testing aku tak buat lah. Sebab ini hanyalah mobile gaming. Tapi dekat dalam ni korang boleh set up everything lah. Korang boleh set up dia punya kipas, uh, processor, uh, wifi network dan everything. Dan... Dia ada satu features baru yang panggil sebagai uh, projection di mana korang boleh projectkan paparan yang ada pada Nubia RAM ini kepada laptop ataupun TV korang via sama ada HDMI, USB ataupun wireless dan pada testing aku ni aku buat secara wirelessly apa aku boleh katakan dia punya performance tu masih lagi here and there untuk this wireless projection untuk dekat lobby ataupun sharing screen macam biasa nak share home screen ke apa memang agak uh, munasabah latency dia tapi once bila aku dah bermain game dah masuk dekat dalam game tu macam si ODM ni pada minute Kelima ke atas, dia dah mula makin tertinggal, makin delay, makin delay, makin delay. Dan, at the certain point of time, dia akan disconnect automatically. Dan, aku kena reconnect baliklah ketika sedang gaming. Dan, bila reconnect tu pun, dia punya connection untuk wireless projection ni masih lagi unstable. So, aku boleh katakan untuk wireless projection ni, at least pada spec ataupun pada testing aku ni, dia masih lagi belum uh, stable lagi lah. Tapi, dari segi gaming performance itself, pada peranti itself, Nubia Remedy 7S Pro ni, aku boleh katakan memang top notch lah. First, macam aku cakap tadi, tak ada overheating, tak panas langsung, best gila. Dan dekat dalam tu, korang akan ada game genie ataupun gaming assistant. Korang boleh toggle, korang boleh view all the data yang perlukan. Korang boleh toggle screen refresh rate, korang boleh toggle brightness, korang boleh lock notification, korang boleh toggle dia punya kipas, and then semua kat sini. Termasuklah setting untuk air trigger dia, di mana dekat air trigger ni pun, ada macam-macam function dia. Dan satu benda, aku boleh surely, bagi tu pada korang haptic dia combine dengan dia punya air trigger dia combine dengan dia punya speaker dia memang padu habis ini adalah one of the best gaming experience untuk sebuah gaming phone pada tahun ini yang aku boleh recommendkan pada korang bagi siapa yang suka menggunakan trigger-trigger macam ni lah dari segi bateri 5000mAh of course boleh bertahan satu hari boleh main lah 3-4 jam tak ada masalah non-stop tapi still bawah sikit daripada ROG 6 dengan 6000mAh tapi pengecasan dia sama lah 65W boleh charge lebih kurang 40 ke 30 minit macam tu tak ada masalah Overall aku boleh katakan untuk gaming function, gaming features, gaming performance Everything tentang phone ini memang sangat-sangat well performed, well tuned dan memang sangat-sangat menarik So secara conclusionnya Adakah Nubia dan Magic 7S Pro ni sebuah gaming phone yang padu teruk untuk akhir tahun ni? Jawapan dia, ya yeah, sama sekali. For all the offering, for all the spec, for all the aesthetic look, for all the function, RGB kipas, haptic feedback, air trigger semua, ini adalah sebuah gaming phone yang by far the best one. Even aku boleh katakan mungkin slightly best comparing to ROG 6 lah. Dia ada dia punya nilai tambah dia, dia ada kipas here and there. Design memang nampak cool enough. Tapi, for the price, kalau kita masukkan faktor harga RM4,999 untuk varian aku ni ataupun RM3,999, dia agak suka untuk dijustifikan because of what? Dulu, Nobel Red Magic ataupun gaming phone ni, harga dia lebih kurang RM2,000 lebih je. Aku mula kenal Nubia sebab apa? Ia adalah antara gaming phone termurah yang korang boleh dapatkan. Nubia 5, harga dia lebih kurang RM2,200, RM2,400 untuk import set. Nubia Play, RM1,700. Lepas tu, Nubia 6 pun masih lagi RM2,900, RM3,000 macam tu. Tapi starting off Nubia 7 tak silap aku ataupun 6 Pro CS macam tu, harga dia dah melonjak ke RM4,000 ke RM5,000 macam tu lah. So, pada peringkat harga sedemikian, untuk apa yang ditawarkan pada peranti ini, aku boleh katakan okey je, tak ada masalah lah. Bukan nak kata overpriced tak. Tapi bila dia dah sampai harga ke RM5,000, nak ataupun tak nak, kita juga terpaksa bandingkan dia dengan peranti-peranti flagship non-gaming yang boleh gaming tanpa ada masalah juga. Contohnya macam Samsung Galaxy S22 Ultra, iPhone 14 Pro, iPhone 14 Plus ke sekalipun ataupun apa-apa phone-phone lain termasuklah Xiaomi 12T Pro yang berharga RM2,699 yang hadir dengan Snapdragon 8 Plus Gen 1 yang masih lagi boleh playing game mobile yang ada apa je yang kita main PUBG Mobile, CODM, Genshin Impact, Apex Legend. That's all kan? So, all those device yang aku sebut tu, this still can play all those game dengan tak ada masalah. Bezanya, how long dan how far you can push it. Which is, in my opinion, dia berbalik-balik pada tujuan asal phone ini, iaitu untuk gamers. Ha, jadi, bagi siapa-siapa memang para gamers yang memang lenjan sampai habis bateri, this is the phone yang you can play all day long sampai habis bateri tanpa ada masalah throttling dan juga overheating. Tapi bagi siapa another part of the user yang just nak gaming experience phone, ada banyak lagi option lain yang korang boleh dapatkan pada perjimatan yang lebih banyak. Dan apa aku boleh katakan, again, untuk sebuah gaming phone, ini adalah sebuah gaming phone yang sangat-sangat menarik untuk AI tahun 2022 ni lah. Alright, so itu pendapat aku. Apa pendapat korang, cuba korang komen dekat bawah. So guys, sampai sini saja video kali ini. Kalau anda kata korang nak dapatkan, link semua dekat bawah. Dan sampai bertemu lagi di video akan datang. Macam biasa guys, Assalamualaikum.